Hello people. Okay, hari ni I pergi rumah Hairul untuk shoot dia punya Maxus G10. Tolong dia shoot lah kan. Rumah dia cantiknya guys. Lawa sangat dia buat tapi I tak boleh nak tunjuk you guys. Sebab apa? It's not my house. Tapi dia punya interior, dia punya furniture, dia punya placements of art, best gila, cantik sangat. I seriously think Hanis did a really good job. Dan Hanis cakap dia tak ada panggil ID ke apa, dia buat semua sendiri. Dengan pemilihan tiles dia untuk dia punya toilet dan dia punya wallpaper. I tell you cantik. Tapi anyway, I tak boleh nak tunjuk kat you guys. I am so sorry. But I boleh tunjuk you guys shooting yang kita orang buat hari ni. Jom kita tengok. Okay guys, mesti korang pelik kan apa saya nak buat dengan pen drive ni. Okay, since sekarang ni lockdown, tak boleh keluar rumah apa semua. Macam mana saya nak happy kan anak-anak? Tak boleh nak pergi tengok wayang, tak boleh nak bawa diorang jalan-jalan naik kereta. Tunggu sekejap, apa yang saya plan? Inilah saya punya plan. Saya sebab Yusof dia cakap dia nak tengok wayang, nak tengok movie dalam cinema. So tak boleh kan lockdown semua ni. Jadi saya buatlah tengok movie dalam kereta. Inilah kerja saya. Apa cikgu ajar tau? Bye. Mana-mana check. Okeylah, Alif janji Alif akan dengar nasihat cikgu lepas ni. Tapi kan dia tak letup ke? Director dapat gaji, ululah dekat prop sikit. Don't worry. Kita makan fatty crab. Wow, nice. Okay, thank you guys for watching. Jangan lupa subscribe, like, share and comment and hit the bell button. Dan insyaAllah I akan buat more awesome videos. Okay, thanks for watching guys.